Assalamualaikum. Hai hai semua. Ini ialah lauk berpantang saya pada hari ke-9 selepas saya bersalin Caesar. Sayur-sayuran celur bersama ikan haruan kah. Ikan haruan ini emak saya yang belikan dari kampung. Emak saya juga siangkan, potongkan dan masakkan sekali. Masukkan garam, ajinomoto, serbuk lada hitam. Seterusnya ialah bahan wajib ada, iaitu gula karamel. Mak saya buat sendiri. Akhir sekali wajib letak juga sos ikan. Siap, itu sahaja bahan-bahannya. Buka api dan masak sahaja sehingga siap. Tetapi jangan lupa terbalik-terbalikkan ikan-ikannya selepas dimasak seketika. Dan tambah sedikit air untuk dibuat sos pencicah sayur-sayuran nanti. Jika kalian suka halia, boleh terus masukkan bersama hirisan halia dan masak sahaja sehingga masak. Selepas sudah masak, boleh terus dimakan ataupun boleh juga ditambah dengan potongan daun bawang, daun kucai, hirisan halia ataupun goji berry. Dan dimakan bersama sayur-sayuran rebus ataupun sayur-sayuran mentah. Jemput makan semua. Cicah-cicah dan makan bersama nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini saya makan bersama pak choy rebus dan juga bendi rebus. Sangat-sangat menyelerakan. Saya masak banyak-banyak kemudian saya simpan dalam peti sejuk. Apabila saya mahu makan, saya panaskan sahaja. Saya suka. Manfaat makan bendi selepas bersalin ialah ia membantu mengurangkan kesan stretmark di perut semasa hamil dan sekaligus mencantikkan kulit kita. Selain itu, ia juga dapat mengelak daripada kita sembelit. Oleh itu, ibu yang sedang hamil dan selepas bersalin, kerap-keraplah makan sayur bendi. Sekian, selamat mencuba. Itu sahaja. Semoga kita semua berjumpa lagi. InsyaAllah. Bye-bye.